Hai korang, Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cikti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni punya video Cikti nak buat video kemas-kemas kot di awal. Sebabkan kita dah nak masuk bulan puasa tau. Jadi Cikti nak siapkan kita punya makeover ni. Lepas tu dengan DIY semua ni sebelum puasa. Sebab kalau puasa dia macam malas sikit lah kan, malas. Jadinya hari ni Cikti nak tukar shelf dekat kitchen Cikti tu. Sebab hari tu kalau korang tengok masa Cikti beli peti ais baru, Cikti ada cabut beberapa rak apa semua kan. Sebab nak muatkan peti ais tu. So ni kali ni kita akan install rak baru yang Cikti beli kat Shopee. Cikti akan letak link semua dekat description box. So korang boleh pergi check dekat situ je, okay. Lepas tu hari ni Cikti nak DIY meja makan Cikti juga. Meja makan Cikti beli kat IKEA. So jomlah kita start dengan kita punya makeover hari ni. Nak letak rak ni Cikti beli kat Shopee. Harga dia dah 200 lebih. Cantik. Dia dah bagi lubang siap kat sini. Dah bagi siap screw lah. So ada warna lain juga. Ni warna macam wood, raw wood kot. So dia ada design tau, tepi-tepi ni sikit. Cantik lah. So Cikti beli yang panjang 180 ni, 180 cm. So nak letak dekat bahagian atas ni, ukur dulu. Jadi Cikti kena buka lah ni spice rak semua ni kat sini. Dengan backsplash wallpaper Cikti ni. Dah dah masak. Tak cantik.
adalah meja makan Cikti sekarang ni. Okay, meja makan ni beli dekat IKEA. Dia kayu pine wood. And dia memang warna kayu je. Korang nampak tak? Okay, dekat bahagian atas ni Cikti letak tablecloth. Beli dekat Shopee je. Sama macam plastik ni apa semua. Kan nak raya, so nak tukar design. Tapi kita stay je guna meja lama ni. Jadi Cikti nak DIY dia. So di awal kita hari ni Cikti nak cat meja ni dekat bahagian tabletop je. Cikti guna cat ni Cikti beli dekat Shopee. First sekali korang tape lah dekat bahagian yang korang tak nak cat tu kan. Dekat bahagian kaki ni Cikti tak nak cat sebab Cikti nak kekalkan warna kayu tu kan. Sebab Cikti juga minat warna kayu. Dan ni dia cat dia warna putih per white rasanya yang ni. So mix dulu. Lepas tu kita boleh start mengecat. Dekat sini Cikti buat dalam 2-3 layer juga. Baru boleh cover dekat bahagian kayu ni. Sebab kayu ni kan macam ada kawasan yang warna dia cerah, ada warna gelap. So jadi Cikti buat banyak layer kat sini. Dah siap ni, tengok. Dah siap dah. Kering dah? Dah kering. Tapi korang boleh nampak dekat dalam ni dia macam tak nampak sangat. Tapi sebenarnya dia ada macam corak kayu-kayu sikit. Dia tak adalah tutup sangat dengan cat tu kan. Nampak lah dia punya tekstur tu. Nampak tak? Ni. Dah. Siap dah kita punya DIY. Kapek ni lah pula. Okay korang, Cikti rasa setakat tu je video Cikti untuk kali ni, kemas-kemas dekat bahagian dapur and area makan ni. Hope korang suka video macam ni. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time my next video. Kalau korang ada idea apa-apa, boleh je komen kat bawah ni nak Cikti buat video apa. Okay, bye.